1K RM2, chicken RM50. Okey, siap. RM2. Eh, kalau aku dah 10K RM200 tu. Ah, kau standby, kau standby. Am, thank you, Am. Untuk perfume ni, Am. Kau nak rezeki. Terima kasih. I obai, nak obai, mari beli obat. Kalau tidak sempat, tak dapat. Weh, jangan berpecah, weh. Set kita jangan pecah. Kita jangan pecah. Ini tak ekor tengah, tu je tu ni. Tak ekor tengah. Ni, kalau aku mati lagi, aku off. Memang off. Takkan mati. Kau takkan mati. Entah. Ramai ni. 1, 2, 3. Memang anjing. Tolak je 10. Tambah je 1. Mana kosong? Ya tu pergi belakang. 4 squad eh. Ui, ramai. Tak ada orang tu ikut eh. Jom. Tengah terus. Tengah. Ha? Eh. Lagi bongkau Ataku. Watch out. Kalau bro tak ada apa-apa ni, aku belakang kau. Hei, usul lambu dia tembak macam tu je. Ya, terang. Semi. Masih ada? Pindah. Batman. Ada push ini. Ada push. Watch out. Kau push. Watch out. Kau. Dah miskin bodoh. Dia bom. Kepala bapak kau belum sampai ke muka aku, bansat. Memang anjing kau ni. Bodoh ni budak ni. Ada yang punya dari kiri? Bukan ke dari kiri? Tak ada dah. Aku ada bandit. Mati ke tingkat eh. Tarik bom. Tengah angkat dah. Apa hal bom aku ni, babi? Hey. Bila mana? Ni, yang mana? Tingkat tiga. Ha. Sekali. Kau main dengan dia. Di katap kiri. Mark the location. Atas. Eh. Kanan aku. Itu mau. Itu dah ada. Bebe. Mampus kau. Ada. Ada kat sini. Watch out. Kiri satu, kanan satu. Naga. No. Watch out. Dua orang lagi. Kami. Ada bi. Kau banyak bi. Watch out. Ni lagi seorang tu. Okay. No. Dalam. Tembok. I got supplies. Ada. Ada orang aku tu. Wih, kena. Mana cik? Dua ni, nak guan. Aku smoke kau. Dia dulu ni, dia dulu. Haa. Ah. Watch out. Pada. Netting. Dia lagi ke belakang. Watch out. Haa, nak ke belakang lagi. Ada? Ni depan aku ni. Mampus. Mampus. Tak hidup. Nak pesit. Hidup tak hidup pesit. Tak hidup.
Pintu pula ada. Bucana eh, Mavi. Dari Dasha. Sama. Mana kau tak lihat tu duk? Gila, susah gila nak cari healing. Gila. Ni kan tu? Benda sikit je ada. You are now the proud owner of a Lamborghini. Location. Hey, Pokemon, I need a Lamborghini. Help! Hey, Bobby. Watch out! Mana? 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 Ni pokok ni, pokok ni. Watch out! Hey, Bobby, dia bakar siapa? Ethan! Ethan! Kena bakar. Oh. You are now the proud owner mati of the Lamborghini. Pula. Ya tak sepatu mati-mati pula. Ah, buat organi. Buat organi. Eh lah, tak apa dah saya gerak dulu guys. Ger. Bye-bye. Okay. You are now the proud owner of the Lamborghini. Hoi. Banyak tolak. 10 je kan. 3 je. 8 je. Pasang kill je. Okey lah. Nombor berapa? 8 eh. Pasang kill ke bro? Okey lah tu. Aku ni dah 20 lebih kan yang tolak ni. Sikit lagi main ni seru satu ni. Aku dengan frame lah. Kau kena tekan button volume up, tekan button volume down, lepas tu tekan button tutup. Lama-lama. Nanti dia spike. You are now the proud owner of a Lamborghini. Ada dah kat atas? Ha? Kat aku. Ya, ada jeep. Ada jeep depan aku. Slow dulu. You are now the lagi dua, lagi dua. Owner of a Lamborghini. Kata. Kata-kata lagi. Rumah atas ni. Gerak-gerak tak tahu ada gerak belum. Ada bagi. Ambil. Digerak. Rumah watch ni. Out. You are now aku. The proud owner of the Lamborghini. Apa dia nak push? You are now the proud owner of a Lamborghini. Di mana dia tu? Di mana? Di mana? Watch out! Member dia aku rasa aku nampak kat situ. Watch out! Dia. Nampak orang ni kat situ. Buang siapa pula? Kat tower tu. Kiri aku. Tu? Tidak.
Ada ni, semua main tepi-tepi ni. Pusing dulu tepi-tepi ni. Empat orang. Empat orang deh. Ada sih, wih, ramai. Anjir, ramai dulu. Yo, Allah, menyesalnya aku berhenti kat situ. Lagi dua, lagi dua. Kanan pokok satu, kanan pokok satu. Kanan, kanan. Baik, cik. Last gachi, last gachi, last gachi. Inilah yang kau minta, cik. Hidup sampai lama, cik. Ha. Luang kau tak chicken, kan? Betul lah. Circle yang habis dia bagi aku ni. Betul lah, smart, eh, dia bagi, eh. Baik, siapa ni? Sio, cik. Seorang je, cik.